Hai, buat sesiapa yang pertama kali ke channel saya ucapkan selamat datang. Dan bagi yang beragama Islam, selamat berpuasa dan selamat menyambut Hari Raya Aidilfitri di mana juga kamu berada, sama ada di Malaysia, Indonesia, di Brunei, di Singapura, di Filipina. Ya, video kali ini saya akan bermain Resident Evil 4. Dolphin Emulator versi MMJ di Realme C3. 3.32 GB RAM dan storage dan 3 kamera. Setting menggunakan JIT compiler ARM64, CPU clock speed turunkan 40 pun boleh. Sekiranya masih ada sedikit bunyi yang kurang memuaskan, turunkan lagi ke 35. Masih lagi bunyi tak memuaskan, turunkan lagi 30 dan seterusnya sampai 20. Jangan turun banyak sangat karena frame skippingnya terlalu banyak, nanti pergerakan tidak begitu lancar. Shaders synchronous di sini, stretch dan enhancement 1x. Oke, di sini untuk Resident Evil tick kan di sini disable pop, yang lain default jangan use, cuma Wii language saja. Tukar kepada mana-mana language yang kamu mau. English. Okay, let's begin. Resident Evil 4 on Realme C3 at 1x. Screen resolution 720p. At the moment, the video running at 640p. Performance not bad. Realme C3. This is a cheap smartphone. Over here in Malaysia around 499 ringgit. 499. Itu saya beli 460. Excuse me, sir. I was wondering if you might recognize a girl in this photograph. ¿Qué carajo estás haciendo aquí? ¡Lárgate, cabrón! Lárgate, cabrón. Cabrón, stranger. I said freeze. Freeze. I said freeze. I said freeze. Oh, one shot. So far, so good.
Not bad. Not bad. Impressive. One shot. Sudah tolong kau bising lagi. What? What? What did you say? Slowing down. I don't want the money. I want the bullet. So far so good, 30 FPS. No critical. Lord Sadler. T1 FPS. Leon, how you holding up? Leon. Bad question, Hannigan. Leon. Sorry to hear that. I'm sending you a playing manual. Hope Leon. You find it useful. I'll take a look at it. Thanks. Leon. That clear now. Drop 20, 21, 22, 25. Ah, slow down. Capron. Faster. Slow. Capron. Mierda. Yelta. Ah, qué madre. Why? Un forastero. Detrás de
Kasih. Besar kau bunuh lembu tu. Nak korban hari raya besok. Mana pergi Chainsaw Man tu? Wahai! Vaya por detrás. These people. Ke atas, sekarang ke bawah pula. Hey, tak ada peluru eh. Habis peluru dah. Tak ada peluru. Empat belah biji je. Habis peluru tertembak lagi. Kat sini ada kan. Wow.
Kan ini. Pelan. Lagi. Lagi. Habis. Lap seret. Bullet. Slow, slow. Kau lembu, korban hari raya. Empat ekor. Itulah empat ekor. Anjing ni. Tak apa lah, bagi dah lari. Lima ekor. Tapi belum sembelih lagi. Enough you. Die.
Lord Satan. Lord Satan. Get out of here. Get out of here. Wait. Wait, no. Get out of here. Tembak dia tak sudah lagi. Hei, apa kau buat kat sana? Sini ada peluru. Kat sini ada. Mari kita main bom. Satu biji, dua biji. Granat vs TNT. Udah masuk dah. Terlambat. Terlambat. Kena tak? Ya. Ini yang kena. Baik, saya hidup juga. Baik, lambat. Ada lagi? Seorang lagi. Seorang lagi, tak apa. Weh. Weh.
film. Are gone. 15 frame. Feeble humans, let us give you our power. Said a lot. I got a good thing on sale. What are you buying? Any ammo? Got something that might interest you. Yeah. Got a selection of good things on sale, stranger.
What are you buying? Nah, I'm not going to kill you. Slowing down. Lebih sudah. Rek, rek. Very, very rek. Boom. Thank you.
44 degree. Resident Evil 4. Boom! Four hit low. Grenade.
pomegranate. What is that? Big bad. Coba makan ikan. Kita makan ikan hari ni. Ui, sedap. Ikan mentah. Ikan apa? Sedap. Pause it, bro. Zombie tengah berak. Kenapa kau tembak?
telur sebiji. Ayam seko, telur sebiji. Ada tunggu beb, habis 10. Saya tak tahu maksudnya. Empat belas biji tu, bolehlah. Un forastero. Teko je ni. Wait, kebal eh. Satu biji ini pun tak ada. 49 minit. 10 more minit to go. Forty-six. This is a standard Realme C3. Uh-oh. Leg. Very, very leg. But not so bad. It's playable. Kill them all.
balls. Oh, he ball. Leg, leg. Ayam, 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 ayam. Oi, terbang pula. Kena pun. Aduh. Tak adalah kari ayam besok. Kenapa kau lari? Sini ayam. Yeay. Dapat ayam. Seekor ayam pun cukup. Tak boleh ambil. Lagi kurang-kurangnya 2 ekor lembu dah 5 ekor tadi tambah yang ini 6 ekor lembu 1 ekor ayam 1 ekor ikan besar untuk hari raya Aidil Fitri. Seko lagi ni. Wah. Statistik 46, 46, 47, 48, 48. Dekat luar ni tak rasa panas. Mungkin plastik kot. Mungkin di sebelah dalam dia panas. Dia tak, plastik ni tak berapa menyerap haba. Okay, that's it. The video from me. Next video on my Redmi Note S, and we'll compare the C3 with the Redmi Note 8. Which one better? And value for your money. Once again, thank you for watching. Stay at home and selamat hari raya Aidilfitri. Maaf zahir batin.